Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamal arsika wa malaikatika wa jamil khalqika anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduhu rasul. Allahumma yassir wa la tu'assir watmin bil khair. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima lillahi ta'ala. Sa'adat kurama wal fudala, pegawai takbir agama yang menjadi imam pada subuh pagi ini, para bilal, ahli jatuhan kuasa, pemurid makmumiyah, terusnya para jamaah solat subuh yang dirahmati Allah. Marilah kita awali perjumpaan pagi hari ini dengan umul kitab. Seperti biasa kita hadiahkanlah kalimah thayyibah ini terhadap almarhum almarhumah ayahanda bunda kita, saudara-saudara kita, anak-anak kita, suami isteri dan juga sahabat-sahabat kita yang dahulu pulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan roh mereka dirahmati Allah dan dimasukkan ke surga Allah seperti yang dikatakan oleh Pak Imam tadi dalam surat yang kedua, dalam rakaat yang kedua, liman khosya rabbah, yang dibalas oleh Janatun Naim itu ialah mereka yang takut kepada Tuhannya. Takut maknanya hambanya itu mengikut perintahnya, dan Allah ridha kepada mereka. Kita ridha Allah, Allah ridha pada kita. Dan juga kepada saudara-saudara kita yang masih sakit, ya, terutama saudara kita Haji Mat Isa, ya, yang dalam AGN, mudah-mudahan cepat sembuh. Kepada mereka yang ada mempunyai masalah, mudah-mudahan Allah hilangkanlah masalah itu. Allahumma amin bi barakati suratul Fatihah ala ziniyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah yang Allah muliakan sekalian, mari sama-sama kita melafazkan alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah yang memberi kita nikmat rahmat yang terhingga. Jadi pada pagi ini masih lagi berbicara tentang fadilat bulan Ramadan. Nabi Muhammad SAW bersabda, yang bermaksud Rajab bulan umatku, dan kelebihannya dari bulan-bulan bagaikan kelebihan umatku terhadap yang lain. Dan Sya'ban bulanku, dan kelebihannya terhadap bulan-bulan yang lain bagaikan kelebihan atas nabi-nabi yang lain. Dan Ramadan bulan Allah, dan kelebihannya terhadap lain-lain bulan yang terhadap bulan-bulan yang lain bagaikan kelebihan Allah terhadap makhluknya. Begitulah rahmat Allah. Itu sebabnya kita suruh doa kan, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Dia ada diajarkan oleh Rasulullah tentang masuk bulan Rajab, kita suruh doa itu supaya kita diberi barokah. Tapi yang lain-lain bulan lain pun ya doa jugalah. Ya, tapi itu utamanya 3 bulan itu. Abu Lais As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Hasan berkata, kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa idzan nasa
yatalahawna. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ji'tu wa ana uridu an akhbirakum bilailatil qadri ghayra anni khashitu an tattakilu alaiha wa asa ayyakuna khairan fadlubuha fil ashri wa fi tis'i bakina wa fi sab'in bakina wa fi khamsin bakina wa fi salasin bakina wa fil akhiri lailatin tabqa wa min amaratiha annaha lailatun bajatun samhatun la haratun wala baridatun tattali'u syamsu fi sabahiha laisa laha syu'aun man qamaha imanan wa ihtisaban ghafarallahu lahu ma kana qabla dzalika min dzanbin. Nabi Muhammad SAW keluar ni maknanya menemui, ya, bahasa Arab ni kharaja ni maknanya menemui, menjumpai. Nabi Muhammad SAW keluar sedang orang-orang bertengkar. Jadi Nabi pergi ke tempat orang yang sedang bertengkar, ya. Dia gaduh kali, ya. Maka Nabi SAW bersabda, Nabi yang bermaksud, ya, yang tadi wa ina uridu panjang tadi, saya keluar kepadamu ini dan saya akan memberitahu kepada kamu tentang Lailatul Qadar. Tetapi saya khawatir kalau kamu bersandar kepadanya dan semoga menjadi lebih baik. Kerana itu kamu cari Lailatul Qadar pada malam-malam 21. Ada gitu, ya. Di malam ganjil. Dan 23 dan 25 dan 27 dan akhir Ramadan. Dan tanda-tandanya udara pada malam itu tenang, sedang tidak panas dan tidak dingin. Matahari terbit pada paginya tidak tajam cahaya. Tajam maknanya panas, ya. Dia tajam, menyengat, ya, tu. Tidak tajam cahayanya. Sesiapa yang bangun pada malam Lailatul Qadar disebabkan kerana iman dan benar-benar mengharap pahala dari Allah, yaitu ikhlas, ya, ikhlas kerana Allah, maka Allah akan mengampunkan maka Allah akan mengampunkan semua dosa yang terjadi sebelumnya. Begitu rahmat Allah, ya. Dosa kita yang dilakukan Allah Ta'ala ampunkan. Abu Lais berkata, Nabi Muhammad SAW telah mensyaratkan dalam puasa dan bangun malam itu mesti berdasarkan iman, percaya kepada janji Allah daripada pahala, dan tulus ikhlas. Yang pertama kerana Allah, yang kedua ikhlas, serta khusyuk kerana Allah, semata-mata kerana Allah. Macam dalam sembahyang tu ada khusyuk, ada khudu', tadi ada khudur, ya. Khudur ni maknanya kita sembahyang hati kita kerana Allah tu. Khusyuk ni dalam hati, tapi khudu' ni anggota kita. Itulah kalau ada nyamuk tu tahanlah. Jangan gitu. Nanti itu, ya. Kadang-kadang nyamuk ni pun dia menggoda macam syaitan, ya. Dia kadang kita sembahyang tu nyamuk ada. Ini sekarang ni tinggi ni, ya. Dan negeri kita, negeri Selangor ni yang paling banyak, ya. Tu dalam Sabar Selangor. Air kurang pun Selangor. Padahal Johor, Pahang macam itu sama. Tapi saya tanya anak saya, ya, anak menantu saya di Baling tu dekat Mamali, macam mana yang di Kedah tidak ada dia. Dia tak ada catur. Di Kajang pun tempat dia tak ada. Tapi alhamdulillah, ya, di Sabah ni alhamdulillah Allah Taala beri lebihan daripada daerah yang lain, ya. Terutamanya Balakong tu, ya. Di Catu 2 hari katanya tak ada air. Hari Sabtu, hari Ahad. Bayangkanlah, ya, tuan-tuan, ya. Mudah-mudahan kita selamat daripada bencana itu. Sebabnya pada tiap-tiap hari Jumaat itu, yang
Allah Ta'ala kita jangan balak-balak yang besar ya. Kemudian kemarau panjang itu kita menghadap Allah. Semua ini adalah rahmat Allah. Kita minta sebagai hamba-Nya. Saya ulang lagi ya. Yang pertama khusyuk kerana Allah. Dan untuk mencapai itu mesti menjaga kehormatan bulan Ramadan dengan menjaga lidah daripada dusta. Riba ini iaitu menggonceng ataupun mengata orang lah ya. Orang jauh kata ngerasa ni ya. Mengata orang, mengumpat ya. Riba. Dan bercakap-cakap yang tidak mendatangkan sebarang manfaat. Ialah macam lawak-lawak tu ya. Kita minta jauh. Ya anak-anak kita yang ada tengok raja lawak tu ya. Kalau boleh janganlah. Jangan sampai kita tengok yang macam itu ya. Walaupun itu gambar ya. Tapi sama saja. Dan dan juga menjaga anggota dari dosa dan kesalahan-kesalahan. Dan menjaga hati dari hasad. Hasad ini penyakit hati ya. Orang yang punya hasad tak sakit. Jadi orang yang diberi hasad itu sakit. Tidak macam sakit fizikal ya. Orang yang mempunyai itu sakit, orang lain tak rasa. Tapi yang sakit hati ini orang yang lain sakit, tapi orang yang mempunyai sakit hati nak sakit, orang mencuri kan. Yang dicuri, yang dicolong hartanya dia rasa tak senang. Yang mencuri senang dia. Jadi itulah beza di antara sakit dalam hati dan sakit fizikal ya, sakit mental. Menjaga hatinya dari hasad ataupun hasud orang katanya, dari hati, dan memusuhi orang muslim. Ini tak tahu lah, tengok dalam masa pun perang juga ya di negeri Arab ni. Pelik dia negeri Arab tapi macam itu, nyawa tak ada harga. Lain saja pahaman, lain aja ikutan bunuh. Jadi masuk macam manalah balasan di akhirat itu ya. Dan hasad memusuhi orang-orang muslim, mukmin. Kemudian dari itu semua mesti benar-benar takut kepada Allah sekiranya amalnya tidak terima. Jadi kita minta kepada Allah supaya amal itu diterima. Seorang hakim ni orang yang bijak, orang yang alim, dia berkata, Tuhanku, Engkau telah menjamin pahala bagi orang yang ditimpa musibah di dunia dan di akhirat. Tuhanku, jika Engkau mengembalikan atau menolak puasaku ini, maka janganlah diharamkan kami dari pahala musibah. Jadi musibah itu ada pahalanya. Jadi janganlah sampai ditolak puasa. Kalau puasa ditolak, dikata jangan pula maknanya tidak dapat pahala daripada musibah ya. Jangan haramkan kami dari pahala musibah ya Tuhan yang terkenal dengan kebaikan. Itu doa orang yang alim tadi. Ya supaya amalan puasa Allah terima. Syaratnya tadilah mesti menjaga anggota kita yang ada 9 itu kata dia ya. Babakan hawa songong kata orang Jawa, iaitu tempat dosa tu, mata, hidung, mulut, telinga, kaki, ada 9 tu ya. Dan ke bawah tu ada lagi ya. Jadi itu dikatakan tempat untuk melakukan dosa situ tempatnya. Mudah-mudahan Allah selamatkan diri pada kita daripada dosa-dosa tersebut dengan syarat kita khosya rabbah tadi ya. Kita ingat pada Allah kalau kita melakukan apa-apa. Begitu juga kalau kita melakukan apa-apa kita rujuk pada Rasulullah. Kalau Nabi caranya macam mana ya, kalau kita bersalaman macam mana, kenduri macam mana ya. Kemudian kalau kita menyantuni orang-orang macam mana cara Nabi. Jadi kita ikut sunnah yang dikatakan sunanul huda oleh Profesor Amunidin hari itu ya. Wallahu alam. Jadi itu saja yang dapat sampaikan. Mudah-mudahan memberi manfaat pada diri saya dan tuan-tuan yang dihormati. Dan kita akhiri majlis ini dengan tasbihul majlis dan surat ini. Dan kita berharap pada Allah segala amalan kita yang sedikit ini Allah terima. Allahumma amin. Subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.